soal pelan raya secara mendalam dan sedang diukur persediaan dan kekuatan parti. Adakah tarikh turut disebut dalam surat tadi? Itu kita mengakui bahawa ia adalah budi bicara Perdana Menteri. UMNO menghormati perkara itu. Ia sama dengan PAS ada disentuh ke depan? Ya. Sama dengan PAS? Presiden laporkan bahawa Tuan Guru Hadi ada bertemu dengan dia. Bagi UMNO, seperti dulu, UMNO memang berkehendakkan supaya ditimbang buat sebuah yang boleh sebab UMNO memang dalam keadaan nak bersedia. UMNO bersedia pada bila-bila masa. Sebelum sebab banjir? Sebelum ke sebab banjir? Bila banjir?